Alright, so hi, assalamualaikum. So hari ni saya nak review mengenai Mary Gold, biskut Roma Mary Gold, Mary Berkualitas Gold, biskut Mary susu halal ya. Okay, so biskut Mary ni diformulasi daripada susu New Zealand milk, susu dengan omega 3, bentuk oval mudah dicelup ke makanan. Dalam ni ada 4 ya. Ada 4 keping. Okay, so ni Roma, korang boleh open ya. Lepas tu kat sini. Alright, so ni belakang dia Mary Gold, ada susu. So ni ada buat daripada susu. Okay, ha. So kat sini ada omega 3, protein. Okay, ha. Total sugar 4, total karbohidrat, ada garam. Okay, total fat 4. Okay, dia ada dia punya penuh kat sini. Dan lagi satu, ni bahan-bahan dia lah. Okay, boleh dibawa ke mana-mana sebab dia adalah biskut yang mudah dibawa ke mana-mana. So boleh disimpan macam ni dalam balang sahaja. Kalau korang nak, korang boleh ambil dan makan. Okay. Dan boleh simpan balik di tempat yang tidak berdara. Okay, dah siap. Okay, ni saja. Kalau sesiapa yang suka biskut ni, korang boleh komen dekat bawah. And selamat mencuba. Assalamualaikum.